Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anda bersama saya OT Aisyah Rozalli. Alhamdulillah. Hari ni kita live. Beberapa hari semalam saya tak live sebab semalam saya siapkan sikit maklumat untuk kita punya ejen. So saya punya jadual semalam penuh sikit. Okay, so insyaAllah hari ni kita akan live. Sebenarnya ada a few parents yang tanya saya pasal hari tu saya ada kongsikan kenapa penting untuk kita bantu anak kita yang ada delay, especially yang ada speech delay. Kenapa kita nak kena bantu diorang untuk ada lebih banyak perkataan. So pagi ni saya nak share tentang satu aktiviti ataupun satu rutin yang sebenarnya sangat bagus kalau kita buat bila kita ada anak yang delay development. Delay development ni termasuklah yang ada speech delay, yang ada mungkin development delay, yang ada fine motor skill delay, yang ada gross motor skill delay dan yang ada delay yang lain-lain. Sama ada macam apa? Autism ke, Down syndrome ke, ataupun anak kita tu ada apa-apa kelewatan. Dan in fact apa yang saya akan kongsikan ni dia juga akan membantu walaupun anak tu tak ada delay. So kalau kita buat apa yang kita bakal kongsi ni, dia akan membantu. Hi Ryan Siti. Okay buka tapi ada, saya tak sure dekat IG ada caption tak. Kalau dekat Facebook ada caption, boleh somebody tolong typekan. Dekat IG tak sure ada caption ke tak, tapi kalau dekat Facebook memang ada caption. So kalau tak boleh dengar suara, boleh baca caption. Dekat Facebook kan, Facebook dia ada auto caption, cuma kadang-kadang dia salah type. Okay, alright. So apa yang kita nak kongsikan hari ni adalah tentang rutin membaca buku. Hari tu ada parents bagi tahu saya tau, saya ni nak bacakan buku untuk anak tapi macam mana nak buat anak tak nak fokus. So hari ni kita nak kongsi macam mana rutin membaca buku ni. Sebenarnya kita namakan dia rutin. Kenapa kita namakan dia rutin? Sebab dia kena jadi rutin. Kalau dia tak jadi rutin, dia akan menyukarkan keadaan. So bila benda dah jadi rutin, dia akan lebih mudah. Okay, tapi sebelum tu, alright, sebelum tu, selamat pagi Princess Najwa. Okay, tapi sebelum tu boleh tak kalau saya minta anda komen sama ada suara saya, visual, audio jelas ataupun tak. Bantu saya komen dengan clear ataupun tak. Kita dekat OT Aisyah Rozalli sekali tak? Tak ada. Cross trip tak? Tak cross. Tak cross. Boleh cross ke kat sini? Tak sempat. Oh, boleh ni cross post? Boleh. Tu. Boleh jalan lepas tu. Turun. Continue. Gitu. Okay, Alhamdulillah jelas. Thank you Princess Najwa, jelas. Alright. Dan. Okay, thank you jelas. Okay, dekat IG kita jelas. Dekat TikTok pun kita clear. Okay, oh doktor, saya belum jadi doktor lagi. Okay, saya adalah occupational therapist ataupun terapis kanak-kanak. Dan terapis kanak-kanak ni kami belajar boleh kalau dekat Malaysia sampai degree pun cukup. Sampai degree, lepas tu kita dah boleh praktis sebab kat Malaysia ni practical, kita panggil dia nama dia? Ada satu term dia, tapi kita dia panggil professional degree. So bila kita buat professional degree occupational therapy, kita boleh terus praktis dekat Malaysia. Dia minimum sekarang ni minimum degree. Kalau dulu dia ada diploma pun dah boleh praktis. Okay, so kalau macam clinical psychologist dia kena sampai master kalau dekat Malaysia. So kalau jumpa psychologist tak ada master, dia belum lagi boleh buat diagnosis. Okay, sedikit information lah untuk semua. Alright, so saya adalah seorang occupational therapist. Anda bersama saya seorang occupational therapist. Occupational therapist ni adalah seorang ahli terapi. Mungkin ada yang belum tahu kan, occupational therapist adalah seorang ahli terapi yang memfokuskan kepada bagaimana membantu manusia berfungsi. Bagaimana membantu manusia berfungsi. So berfungsi yang kita lihat tu juga seperti mana kita melihat kefungsian kanak-kanak. Kita melihat kefungsian kanak-kanak sebab ianya akan mempengaruhi macam mana kanak-kanak tersebut nak berfungsi setiap hari. Okey, so apa yang kita nak bincang pagi ni adalah tentang membaca buku. Macam mana kita nak masukkan rutin membaca buku untuk anak kita supaya anak kita tu dia boleh belajar belajar lebih banyak. Okay, so kalau kita perasan kan, dalam cerita Mak Saleh selalu sebelum tidur kan diorang buat bedtime story dan sebagainya, dan sebenarnya rutin membaca buku ni adalah sangat-sangat penting. Okay, bila saya sebut perkataan delay development, it could be banyak daripada banyak-banyak bahagian. Contohnya mungkin anak kita tu ada speech delay. Okey, cuba komen siapa yang ada anak speech delay atau risau anak dia speech delay. Cuba komen, saya risau anak saya speech delay ataupun saya ada anak speech delay. Okey, so membaca buku akan membantu anak-anak yang ada speech delay. Alright, so boleh bantu saya komen. Buat program area Pahang mesti ramai yang join. Ha, ya ke? Okay, so nanti kita boleh plankan ya, Princess Najwa ya, insyaAllah. Okay, alright. Siapa yang ada anak speech delay, komen saya ada anak speech delay ataupun mungkin anda risau. Risau anak ada speech delay pun boleh komen juga. Saya risau anak saya ada speech delay. Okay, so boleh komen. Alright. Okay, dekat Facebook, kita tengok dekat Facebook Dekat Facebook, Siti Nur Hidayah komen saya ada anak speech delay. Daiyah Mahat dekat TikTok, anak saya speech delay. Okay, alright. Izia Razak komen, salam selamat pagi, anak saya setahun 3 bulan sekarang. Saya memang suka bercakap dengan dia, baca buku dengan dia. Kalau dah habis main, Messi play dengan dia. Saya rasa memang sangat membantu. Bagusnya, rajin. Okey, Aziraya ya, speech delay 4 tahun. Okey, dekat TikTok. Alright. Okey, alright. So, kita ada parents-parents yang dekat sini ada anak speech delay. So, kita sentuh pasal macam mana membaca buku boleh bantu anak speech delay dulu. Okey, dalam occupational therapy, sebelum kami melihat anak tu boleh bercakap ke tak boleh bercakap ke, kita akan tengok satu benda yang asas, which is kita panggil macam mana cara anak tu menerima maklumat sensori. Sensori ni apa? Sensori ni merujuk kepada deria. Okey, deria. Deria tu apa? Deria adalah segala input yang kita terima dari luar, yang kita terima masuk dalam otak dan kita mampu untuk proses. Itu adalah deria. Kat mana deria kita? Deria kita dekat mata, kita melihat. Tu deria pertama, sensori pertama, visual kita kata. Deria penglihatan. Yang kedua, kita ada deria apa? Kita ada deria pendengaran, auditory, listening skill, kemampuan mendengar. Itu adalah deria pendengaran. Kita ada deria sentuhan, macam mana kita nak sentuh, nak rasa barang tu keras ke lembut ke, nak rasa barang tu panas ke sejuk ke. So kita pakai deria sentuhan, kita deria rasa. Okey, lepas tu kita ada rasa lidah. Anak nak suka makan sayur, tak suka makan sayur, rasa masam, manis, pahit, semua dekat dalam lidah kita, rasa lidah tu. Dalam hidung kita, deria bau kita, kita boleh bau lavender lah, bau vanila lah dan sebagainya. So kita guna deria bau kita. Okey, dalam occupational therapy kami lihat kepada tambahan 2 deria. Kita panggil satu deria keseimbangan ataupun vestibula, duduk dia dekat dalam telinga, dan satu lagi deria proprioceptif. Deria proprioceptif ni apa? Deria untuk manusia menggerakkan dia punya tubuh badan. Okey, so itu 2 deria yang occupational therapist lihat ataupun yang kita panggil sebagai deria pergerakan. Okey, so bila kita ada banyak-banyak jenis deria ni, macam mana kita nak tengok sebenarnya? Okey, so bila kita melihat kepada kanak-kanak, bagaimana kanak-kanak berkembang, occupational therapist akan lihat bahagian asas dulu. Macam mana macam mana anak tu nak terima maklumat. Contoh dia main kat luar. Dia main basikal. Contoh main basikal kan, kita cerita yang simple. Contoh anak tersebut main basikal. So dia main basikal, dia kayuh basikal. Lepas tu dia nampak burung. Dia tengah kayuh basikal, dia nak tengok burung, dia nak tunjuk dekat kita burung tu. Adakah dia masih boleh balance di atas basikal dalam keadaan dia nak fokus kepada apa yang dilihat di persekitaran? boleh tak anak itu masih kekalkan balance dia? Okey, so itu adalah contoh macam mana deria kita berfungsi. Deria ni dia bukan duduk sorang-sorang tau. Dia bukan macam okey ini menggunakan deria penglihatan sahaja. Tak. Dia akan gunakan macam-macam jenis deria untuk seseorang kanak-kanak ataupun manusia proses maklumat persekitaran dia. Okey, contoh kalau kita duduk dekat meja. Kita duduk dekat meja kita duduk dekat meja. Saya lukis sikit. Saya ni kalau bercakap, tangan tu tak bergerak. Sebab saya kinestetik sikit. So nanti kita nak cerita juga pasal channel of learning anak tapi bukan hari ni kan. Okay. So kalau kita nak cerita pasal macam mana kanak-kanak ni menerima maklumat, sebelum nak cakap, sebelum kanak-kanak nak pandai cakap, nak boleh absorb maklumat, nak pandai cakap, anak-anak mestilah boleh proses dulu maklumat dengan baik. Okey. So kalau kita tengok, contohkan seorang kanak-kanak ni dia nak duduk dekat kerusi. Sekejap saya besarkan sebesar-besarnya. Okey. So seorang kanak-kanak ni dia nak duduk kat kerusi. Ni kanak-kanak punya kepala. Nampak tak? Nampak tak dekat TikTok? Macam gelap kan? Okey, kalau saya rendahkan nampak tak? Mungkin saya kena pakai warna gelap kat belakang ni. Okey. Right. Mungkin macam ni nampak? So katalah, nampak kan? So katalah ni kepala anak tu. Okey, so kepala anak dia nak duduk dekat kerusi. Ni badan dia, ni badan dia, ni punggung dia, ni dia punya kaki, lutut dia sampai turun bawah. Okey, so ni tangan dia, ni tangan dia. Okey. Okey, so kenapa saya lukis orang sausage? Sebab kita nak tengok joint. Okey, contoh anak ni tengah duduk. Dia tengah duduk dekat kerusi, dekat taman playground. Okey, so dia tengah duduk dekat kerusi. Semasa, ni dengar maklumat, kadang-kadang parents kata, anak saya ni tak fokus langsung. Macam mana dia dapat perkataan? Dia tak fokus pun apa yang berlaku dekat sekitar dia. Nampak tak? Dekat Facebook boleh nampak tak lukisan saya ni? Nampak ke? Boleh nampak ke? Clear tak nampaknya? Okey, clear nampak Alright. Okey, so kalau kita, sekejap lagi saya tengok soalan kita settlekan yang ni dulu. So katalah anak ni tengah duduk dekat persekitaran dia. Dia duduk dekat depan rumah dia. So dia nampak ada burung terbang. Terbanglah burung terbang. Okey, so dia nampak ada burung terbang. Semasa anak ni duduk, okey, automatik bila kita duduk, kita ada satu benda yang kita panggil visual field. Visual field. Visual field ni apa? Visual field adalah lapangan visual. Bahagian mana kita nampak? Okey, cuba semua orang buat eksperimen. Okey, eksperimen Okey. So cuba semua orang buat eksperimen. Bila tengok dekat depan, sampai mana kita nampak? Okey, duduk tegak. Kepala lurus, eksperimen siapa ada anak-anak kat rumah tu yang tengah kecil-kecil tak sekolah lagi ataupun hari Jumaat cuti ke kan. Okey, pandang depan lurus, letak tangan kita kat depan. Letak tangan kita kat depan macam ni. Okey, eksperimen semua orang. Letak tangan kita kat depan. Kita keluarkan tangan tu. Tapi mata straight Mata straight. Mata straight, okey. So kita keluarkan tangan tu sampai bahagian mana kita nampak tangan kita. So ada orang dia nampak sampai kat sini, dia nampak lagi tangan dia. Kalau mata straight, inilah visual field kita kata. So kalau daripada sini pun kita, kalau kita pandang depan straight, ada sampai atas mana kita nampak. So sampai sini. So ini adalah visual field. Okay. So itu visual field kita. Kalau kita tengok dekat satu point, sampai mana kita nampak. Itu visual field, lapangan visual. So anak yang tengah tengok, tengah duduk dekat depan rumah dia tadi, dia nampak burung terbang. Adakah burung ini berada dalam visual field dia? Kalau mata anak ni tengah pandang bawah, mata dia tengah pandang bawah, so dia akan nampak mungkin sampai sini je. So dia tak nampak burung tadi. Kita tengah cerita macam mana nak, kenapa perlu untuk kita rangsang perkembangan anak, dan saya nak anda faham tentang sensory dan kenapa penting untuk kita ada good strategi untuk bercakap dengan anak. Kadang-kadang parents kita tak perasan, kita doalah cakap dengan anak kita, rupanya anak kita tak dapat absorb pun. Sebab apa? Ada anak-anak dia punya channel of learning utama, ruang paling penting, visual sensory ataupun deria paling penting untuk dia belajar adalah deria penglihatan dia. Kalau you tutup deria penglihatan dia, deria penglihatan dia tak nampak ni keliling-keliling ni, dia tak boleh belajar dengan baik. Okay, alright. So ini penting untuk kita take note sebab ada anak-anak belajar, ramai anak-anak belajar menggunakan visual. Apa yang dia lihat, yang itu dia simpan dalam kepala. Okay, right, setakat ni semua orang okay? Okay eh? Okay, so macam mana pula kalau anak ni tadi mata dia duduk dekat satu tempat tapi mata dia pandang atas. Dia dongak macam tu kan. Mata dia pandang atas. Apa yang dia akan nampak? Dia akan nampak visual field dia ke atas macam tu. Okay. So let's say ada kucing lalu dekat bawah kaki dia. Dia perasan tak? Tak perasan. Sebab visual field dia berada di atas, so dia nampak burung. Okey. Apa relevannya kita nak cerita pasal nampak burung ke, nampak apa kucing ke, sejauh mana dia boleh nampak? Let's say kita pergi kepada situasi yang seterusnya. Katalah anak ni tengah duduk dekat sini, so kita mak, so kita kecilkan sikit ni. Right? So, situasi yang sama. Anak ni tengah duduk. Mak dia nak cakap dengan dia. So, mak ni cakap dengan anak ni. Mak ni berdiri, ada sanggul. Mak ni pun bercakap dengan anak dia. Okey. Nah, warna kaki mak dia. Okey, mak ni bercakap dengan anak dia. Okey, so kaki dia. Okey. So, mak ni bercakap dengan anak dia dalam keadaan berdiri. Kalau masa mak ni bercakap, anak ni punya mata berada dekat atas, dia nampak, dia boleh dongak. Anak ni akan nampaklah mimik wajah mak dia. Dia boleh faham, dia boleh dengar, dia boleh alert dengan apa yang mak dia cakap. Betul? Okey. Tapi, tahukah anda dekat badan kita ada banyak otot? Otot leher kita dekat belakang ni bila nak dongak memerlukan tenaga yang lebih daripada tunduk. Dia memerlukan effort ataupun tenaga ataupun kekuatan yang lebih tinggi kalau nak dongak. Sebab tu biasanya anak-anak tak suka dongak. Anak-anak akan tengok dekat sini. Alright. So, kalau mak dia duk cakap dengan dia, wah cepatlah tengok tu ada awan. Anak pula rasa dah penat, otot dia tak kuat. Point otot tak kuat ni penting ya, nanti kita akan bincang lagi. Otot motor kasar dia semua tak kuat, otot dia lembut, dia memang bukan jenis yang suka bergerak dan sebagainya, main handphone sahaja. Lagilah kalau anak tu jenis main handphone sahaja, dia punya otot leher memang tak kuat sebab dia suka pandang ke bawah. So, kita kata otot dia dah biasa pandang ke bawah. So, nak angkat kepala tu jadi lebih effort untuk dia. Okay, bahu-bahu ni semua sakit-sakit ni, anak tak reti cakap tapi dia sakit. Okay, so sebab tu kena take note lah kalau selalu sangat anak kita tunduk ke bawah untuk tengok handphone. Okay, so apa yang berlaku? Mak ni cakap dengan anak tapi visual field anak dia sampai, mungkin sampai sini je. Apa yang anak tu nampak? Dia nampak apa? Dia nampak mak dia punya leher sampai ke perut. Okay. So, adakah dia dapat belajar mimik wajah mak dia? Adakah dia dapat belajar apa yang mak dia tunjukkan? Katalah mak dia punya tangan tunjuk ke atas. Anak tu boleh nampak ke mak dia tunjuk ke atas? Tak nampak. Okay. So, sebab tu it's important untuk kita tahu cara, tips-tips penting dan strategi-strategi penting untuk berkomunikasi dengan anak. Anak zaman sekarang, dia tak sama dengan zaman kita jadi anak dulu. Zaman kita jadi anak tak sama dengan anak-anak kita jadi anak zaman sekarang. Okey, sebab tu kita kena mendidik anak seiring dengan zamannya. Dan seiring dengan zamannya bukanlah bermaksud kita akur sahaja kepada apa sahaja masalah yang mungkin anak kita akan hadapi. Contohnya, orang kata kita kena didik anak seiring zamannya. So, semua orang ada handphone. Bagilah anak kita keluar perut terus keluarkan handphone satu. Okey, bukan macam tu. Didik anak seiring zamannya adalah memastikan anak kita tu dia ada kemampuan untuk melalui kehidupan harian dia dengan baik. Okey, nak beri kehidupan harian dia dengan baik. Okey, so sebab tu adalah sangat penting untuk kita pastikan kita berkomunikasi, kita berinteraksi dengan anak kita dengan cara yang betul. Okey, kenapa kena interaksi dengan cara yang betul? Kalau tak, kita akan membuang tenaga. Contohlah, mak ni tadi, anak dia ni ada speech delay. Contoh anak dia ada speech delay. So, mak ni kata nak tunjuk anak dia burung. Nak ajar anak dia, oh tu burung. Mak ni sampai 15 minit bercerita. Oh, tengok tu ada burung, ada awan. Wah, ada matahari. Wah, banyaknya burung terbang-terbang. Oh, terbang burung, tingginya terbang burung tu. Ada burung besar, ada burung kecil. Ha, mak dia excited sangat. Popek cakap kat sini. Tapi tenaga yang mak dia spend selama 5 ke 10 minit tadi tu untuk bagi tahu input perkataan dekat anak, wasted. Membazir begitu sahaja. Kenapa? Sebab anak tak dapat fokus pun. Anak tak boleh nak angkat kepala lama-lama. So, sudahnya anak tu tak dapat tangkap, dia tak boleh fokus. Anak ni, kita juga manusia, bila fokus kita dah tak ada dekat sini, fokus kita dah lari, fokus kita dah turun bawah, otak kita, apa yang kita akan fikir pun berubah. So, kita insert, kita tengok, mungkin corak baju mak dia, ada semut lalu dekat tangan mak dia ke, kan? So, kita akan tengok, fikiran tu akan berlaku benda lain, maka input, maklumat, perkataan yang kita bagi dekat anak kita tadi jadi membazir. Anak tak dapat simpan, anak tak dapat proses pun. Sebab dalam perkara pertama, kalau kita tengok dekat dalam modul Kids Tak Go Cilik tu kan, betul lepaskan beg Gym Academy I tu. Okey, kalau kita tengok dekat dalam buku ni, saya selalu share kan pasal kita punya piramid ni, blok perkembangan pembelajaran ni. Kalau kita tengok dekat dalam kita punya blok ni, blok perkembangan pembelajaran, nampak tak? Nampak tak? Okey. So, dalam blok perkembangan pembelajaran ni, bahagian bahasa untuk anak dapat perkataan, untuk anak simpan perkataan, dekat bahagian perkembangan bahasa ni, tak apalah kalau tak nampak saya bacakan. Dekat bahagian perkembangan bahasa ni, dia terdiri daripada 4 perkara penting. Ni apa yang occupational therapist lihat. So, kalau jumpa OT, baru jumpa blok ni. Okey. So, yang keempat, 4 perkara ini adalah: yang pertama, perhatian dan mendengar. Maksudnya, kemampuan untuk bagi attention, kemampuan untuk fokus, melihat bersama dan juga kemampuan untuk mendengar, listening skill. Okey. Yang kedua adalah reseptif bahasa. Kemampuan anak untuk dengar perkataan yang kita sebut dan dia faham. Okey. Yang ketiga adalah ekspresif bahasa. Dia nak sebutkan perkataan yang dia tahu dalam kepala dan dia nak gunakan. Okey. Yang keempat, sangat penting, memori auditori. Memori apa yang dia pernah dengar tersimpan tak dekat dalam kepala dia. Sebab tu, kalau tanya terapis, antara paksa anak suruh cakap, katalah anak nak minum air kan, contoh kan. Bawa asap lah kat luar. Bawa asap kat luar, saya tak tahan sikit. Saya ada resdung, bila bawa asap ni macam tersumbat hidung. Okay. So, katalah anak tu nak minum air. So, mak dia ambil air kan, ambil cawan. So, anak tu kata, nak minum. Ataupun anak tu tak cakap, dia tunjuk je air lah. Anak kita ada mungkin anak kita ada speech delay. So, contoh kan ada speech delay. So, dia tunjuk nak air. So, kita tahu dia nak air. So, kita pun bagi kat dia, cakap nak air. Nak air. Tak cakap tak bagi, air. So, kita suruh anak kita sebut air dulu, baru kita bagi. Maka mengamuklah anak kita tu. Okay. So, apa yang sepatutnya kita lakukan? Sebab tu kalau tanya terapis, instead of kita tanya, ni apa? Ni apa ni? Apa ni? Air. Ni apa? Apa? Jangan tanya banyak soalan. Instead of tanya soalan, kita modelkan terus. Wah, ada air. Air dalam cawan. Air dalam cawan Spiderman. Mungkin anak kita suka Spiderman. High interest subject. Kan fast. Lagi tak cakap lagi tu tak bagi. Memanglah nak kita mengamuk. Okay. Ada Spiderman. Wah, dalam cawan Spiderman, ada air dalam cawan. Jom kita minum air. Sedapnya air. Adik minum air. Oh, sedapnya adik minum air. Mama minum air? Mama minum air. Sedapnya mama minum air. Adik minum air? Oh, sedapnya adik minum air. Ayah nak minum air. Kita ulang dan imitate. Ulang dan modelkan perkataan air itu pada anak. Benda ni adalah tips penting yang ada dalam kita punya buku main dan cakap. Siapa dah ada buku main dan cakap? Perasan tak? Dalam buku ni memang speech therapist Puan Muizzah ada share tentang tips penting, iaitu berulanglah cakap satu perkataan tu ulang banyak kali. Kenapa? Kenapa kita kena ulang banyak kali? Daripada sudut pandang seorang occupational therapist seperti saya, kenapa speech therapist akan cadangkan kita untuk ulang perkataan tu berulang kali? Sebab maklumat yang masuk dalam telinga tadi, perhatian anak kita ni begini tau. Maksudnya daya perhatian, fokus anak kita tu macam gini. Waktu ni fokus dia tinggi. Ayat kedua fokus dia tiba-tiba rendah. Ayat ketiga fokus dia tinggi. Ayat keempat fokus dia rendah. Ayat kelima fokus dia tinggi. Ayat keenam fokus dia rendah balik. So fokus anak kita ni begini. So mungkin daripada 10 kali kita sebut perkataan air, mungkin 4 kali sebutan tu yang dia dengar. So kalau you sebut sekali, you sebut 2 kali, mungkin tak cukup untuk anak kita simpan maklumat tu dan dia tangkap reseptif bahasa tadi tu, tangkap perkataan tu. Okay? Dia perlukan ulangan perkataan tu berulang, baru boleh simpan masuk dalam memori auditori tadi. Masuk dalam memori pendengaran dia. Sebab tu sangat penting untuk kita take note perkara ni. Sangat penting untuk kita identify adakah anak kita tu sebenarnya dia terima ke tak maklumat yang kita cuba cakap dengan dia. Okay, tadi kan saya cakap 4 benda penting untuk anak dapat bahasa. Yang pertama, perhatian dan mendengar. Kemampuan anak untuk beri perhatian dan mendengar apa yang kita cakap. Dan itu yang turun naik tadi. Right? Itu yang turun naik kan? Mungkin masa ayat pertama dia dengar, ayat kedua dia tak dengar. Ayat ketiga dia dengar, ayat keempat, kelima, keenam tak dengar. Ayat keenam baru dia dengar balik. So sebab tu kena ulang. Modelkan, cakaplah banyak kali dengan anak kita tu, barulah faham. Okay, sebab tu orang yang jumpa occupational therapist, jumpalah speech therapist juga. Jumpa speech therapist, jumpalah occupational therapist juga. Sebab ianya adalah satu ilmu yang mash up, bergabung kan. So sebab tu dalam buku Main dan Cakap ni, saya tulis bersama dengan sahabat saya, speech therapist Muizzah. Okay, so kita gabungkan ilmu tu. Okay, so faham tak dekat situ? Nampak tak? Kadang-kadang anak kita yang delay tu, dia mampu untuk belajar, mampu untuk ingat. Kita ni yang bagi input tak cukup. Kita baru ajar dia sekali. Okey, ni air, ni apa? Apa, baru ajar sekali kau dah test dia. Kan? Kita ni exam pun belajar berapa tahun. Lepas tu kalau kita kata, saya tak ingat lagi cikgu dah tanya. Kita tahu pula marah kan masa dulu-dulu. Lepas tu bila dekat anak kita, kita baru sebut, okey ni air, jom minum air. Ni apa, apa, apa dah tanya. Kan? So elakkan bertanya soalan pada anak. Anda akan meningkatkan anxiety, keresahan anak, macam yang kita share dekat dalam buku behaviornya anak aku tu kan. Kan saya ada share pasal fight, flight, freeze response. Mana kita punya ni? Fight, flight, freeze response dalam muka surat 5. Siapa yang ada boleh rujuk semula Kita refresh sama-sama buku yang kita dah baca. Okay, fight, flight, freeze response tu bila kita banyak bertanya soalan, satu, anak kita mungkin tak dapat lagi perkataan tu sebab kita tak cukup ulang. Dua, anak kita mungkin jadi anxious. Dia jadi nervous. anxiety dia jadi tinggi. So bila anxiety jadi tinggi, akan menyebabkan anak kita, anxiety dia tinggi akan menyebabkan anak kita tu dia tak boleh jadi bagi fokus dah. Naik suara mak-mak kan? Ya, betul. Saya pun ada suara mak-mak juga. Kalau anak saya lintas jalan lagi, jerit juga, jangan lari! Macam tu kan? Okay, dia ada level suara. Kita kata level 1, level 2, level 3, level 4, level 5. So, dia ada 5 level suara. Okay, so it's very important untuk kita take note kenapa penting untuk kita berikan maklumat tu mencukupi pada anak. So anxiety level ni, kalau kita banyak sangat bertanya soalan pada anak, kita takut anak kita jadi anxious. Bila kita kata air, nak air, ni apa-apa-apa, terus anak kita lari-lari, tak nak cakap dah dengan kita. Sudahnya dia pergi panjat mangkuk, panjat kerusi sendiri ambil, sebab tak nak cakap, communicate dengan kita, sebab dia takut kita tanya. Okay, jadilah kuranglah peluang untuk kita berborak dengan anak. Okay, so itu konsep dia. Sebelum kita masuk topik, setengah jam kita cerita pasal konsep. Konsep dia, anak perlu ada kemampuan untuk proses input maklumat yang kita berikan pada dia. Anak perlu ada kemampuan untuk proses maklumat, input yang kita berikan pada dia. Kalau kita banyak sangat tanya soalan, anak kita mungkin jadi takut. Kalau kita cakap sekali je dengan anak, mungkin masa kita cakap sekali tu, waktu tulah anak kita punya attention tengah rendah. So, dia tak dapat tangkap perkataan tu, tak simpanlah dekat memori dia. Sebab tu kena cakap berulang. Ingat kenapa kita kena cakap berulang tadi? Sebab attention anak kita turun naik. Masa ayat pertama, attention dia tinggi, dia faham. Ayat kedua, attention dia rendah. Dia jadi attention rendah ni bukan apa. Kadang-kadang cicak lalu je, dia terfikir pasal cicak pula. Kadang-kadang dia nampak langsir rumah tu bergerak je, dia cerita pasal langsir rumah pula kan. So macam itulah anak-anak ni. Dia mudah distracted. Sebab anak adalah satu makhluk yang Allah ciptakan ada curiosity, sifat ingin tahu yang sangat-sangat tinggi, menyebabkan mereka suka ataupun sering terlepas attention pada tempat lain. Okay, alright. So, saya harap semua clear yang tu. Kita nak masuk topik. Kenapa saya share pasal, saya nak share tentang rutin baca buku. Okay, so itu topik kita hari ni. Kejap saya typekan sekejap dekat sini. So, tajuk kita adalah rutin baca buku, improve anak yang delay development. Kenapa kita nak letak tajuk macam tu? Okey, rutin baca buku, improve anak yang delay development. Sekejap ya, saya type. Lepas tu kita pin. Okey, banyak dah komen ni. Okey, pin komen. Alright, so kenapa rutin baca buku bantu improve anak yang delay development? Okey, jangan risau. Mesti ada ramai parents yang fikir macam, alah, baca buku anak saya dia susah nak fokus bila baca buku. Okey. Okey, Itzmi Ashkin, ya betul. Dia tanya macam-macam sampai saya buntu nak jawab, tapi saya jawab juga. Betul. Kadang-kadang kita mak-mak kan, kita jadi stres kan bila anak kita suka tanya soalan. Like selang setengah minit. Selang setengah minit tanya soalan. Mama, kenapa cicak tu ekor dia panjang? Mama, kenapa cicak tu macam ni? Mama, kenapa cicak tu boleh lompat? Mama, kenapa cicak tu dia boleh melekat kat dinding? Mama, kenapa kita tak boleh lekat kat dinding? Mama, kenapa? Kan anak kita itu tandanya anak yang sangat curious. Bagus. Anak yang suka tanya soalan adalah anak yang jenis auditori dia tinggi. So anak yang suka tanya soalan, anak-anak yang auditory dia tinggi. Dia belajar daripada pendengaran. Mak-mak yang jenis senang overwhelm, mak-mak yang senang overwhelm dengan suara anak-anak, mak-mak yang senang rasa penat dengan suara anak-anak juga adalah mak-mak yang auditory dia sensitif. Dia senang belajar guna auditory. So, bila input Auditory ni pendengaran input pendengaran masuk banyak menyebabkan kita pun jadi penat. So sebab tu mak-mak, biasanya saya akan suggest untuk mak-mak, kalau mak-mak yang jenis auditory tinggi, mak-mak yang jenis senang overwhelmed, senang penat dengan auditory, it's okay untuk sekali-sekala bagi tahu dekat anak, mama rasa, ni apa yang saya selalu buat dengan anak lah kan, mama rasa kepala mama ada banyak sangat benda. Alamak, boleh tak semua orang bagi suara satu? Shhh. Okay, kejap. Okay. Bagi tahu anak yang kita tengah dengar banyak bunyi. Okay. So, anak kena faham. Dan itu juga kenapa kita kena ajar anak, especially kalau anak kita jenis auditory, kenapa kita kena ajar anak tu untuk... sekali-sekala kena rendahkan suara, sekali-sekala kena berhenti sekejap, tulis dulu soalan ataupun lukis soalan dia kalau tak erti tulis, lukis soalan ataupun tanya dia, nak tanya mama pasal apa, ikan paus, okey kita lukis ikan paus, tulis mama tulis ikan paus, nanti kejap kita tanya, mama tengah pening kejap sebab mama punya telinga macam dah banyak dengar, bagi mama masa. It's okay kalau nak minta anak masa, tak apa tau parents. Kadang-kadang anak kena tahu, ini adalah kita panggil whole brain learning. Anak kena tahu waktu yang dia kena bagi kita peluang untuk time out. Dia kena bagi kita dia kena tahu kita juga perlukan masa untuk berehat. Tak salah tau buat macam tu dengan anak, tak salah. Anak kena tahu. Itu akan meningkatkan empati anak. Tapi bukan dengan marah, mama dah terpening dah lah, semua benda senyap tak. Kalau boleh kita janganlah marah-marah macam tu. Kena bagi tahu reason. Mama rasa kepala mama dah banyak sangat benda. Mama nak kena rehat sekejap, okey? So bagi tahu. Anak yang suka bertanya ni memang akan buat kita penat, especially kalau kita pun jenis sama macam dia. Tentang kita kecil-kecil pun suka tanya soalan, tanya mak kita. Okay, so mungkin itu menyebabkan anak kita pun dapat genetik kita lah. Okay, alright. So kena tone down dengan anak memang kita nak, kalau boleh kita nak bagi yang terbaik pada anak kita. Tapi kena ingat juga kalau kita dalam keadaan stres, kita tak boleh bagi yang terbaik kan. Alright. Ismi Ashikin dia tanya kenapa Allah ambil Tokca orang mak mertua. Okey. Kita masuk topik ni sikitlah since Ashikin dah share kat sini. Okey, kenapa anak suka bertanya bila dia kehilangan? Contoh ada apa? Ada kematian dalam keluarga, kematian pet dia dan sebagainya kan. So menyebabkan anak kita ni rasa sedih atau anak kita rasa kehilangan. Memang salah satu daripada cara coping, kita panggil coping strategy, coping mechanism manusia adalah untuk mengetahui kenapa perkara tersebut berlaku. So dalam whole brain learning punya strategi, kalau macam kita tengok ada satu buku ni saya suka sangat, nama dia Whole Brain Learning. Nama buku tu Whole Brain. Saya baca dekat Kindle, sekejap saya tunjuk cover dia. So yang ni saya tak jual tau, yang ni boleh cari dekat Popular ke, saya beli kat Amazon Kindle. Nanti tulis satu buku pasal tu. Nanti saya cuba buat review sikit pasal buku ni. Mano? Ni The Whole Brain Child nama dia. Sekejap ya, kita pergi kat cover dia. Ni buku tu The Whole Brain Child. Kalau suka baca buku tentang kanak-kanak ataupun suka baca buku tentang perkembangan otak kanak-kanak dan sebagainya, boleh baca buku ni The Whole Brain Child. Nampak tak? Dekat TikTok dia macam glare sikit kan. Saya cuba rendahkan sikit cahaya. The Whole Brain Child, nampak Alright. So Whole Brain Child ni saya cerita sikit. Cerita tentang it's important untuk bantu anak cope dengan kehidupan dia. It's important untuk bantu anak melalui masa sedih dia. Contoh dia kehilangan, contohlah kan macam Shikin share, dia kehilangan Tokca dia. So dia rasa sedih ni tapi dia tak tahu macam mana nak express. So apa yang kita boleh buat adalah share je. Okey, kenapa Allah ambil Tokca? Sebab dah habis dah sampai ajal Tokca. So kita kena explain ajal ni maksud dia apa. So anak kena faham all the concept. So kadang-kadang kita kata ingat tak dulu buat apa dengan Tokca? Yes, kita pun tengah rasa sedih kan, kita pun kehilangan juga, kita pun rasa sedih. Tapi itu adalah coping mechanism. Manusia perlu melalui rasa sedih dia, dia perlu rasa supaya dia boleh move on. Bila kita suppress, contoh tak naklah cerita pasal Tokca lagi, sedih lah, tak nak cerita. Tapi tak semestinya kita ada waktu yang kita kena berhenti lah. Macam saya cakap tadi, ada waktu kejap lagi kita cerita boleh, mama rasa sangat sedih, tak boleh nak cerita sekarang. Okey, contoh dia. So kita cerita kejap lagi, kita cakap dengan anak kita tunggu sekejap. So katalah bila waktu kita cerita tu, by times anak akan tahu ini adalah proses dalam kehidupan. So kita panggil whole brain learning. Nanti by times dia dah lalu benda tu, dia dah selalu cerita, dia selalu share apa yang dia rasa, dia akan boleh cope. Dia akan boleh cope. Itu whole brain learning, whole brain child punya strategi. Saya baca dalam buku ni. Okey, dan saya rasa itu adalah satu benda yang sangat-sangat menarik. Bila kita suppress, contohnya kita tak cerita. Kita cakap tak nak ceritalah, mama sedih. Tak nak cakap langsung, tak nak sebut langsung. Okey, benda tu akan melambatkan proses untuk anak tu menerima dan melambatkan proses kita jugalah. Okey, salah satu daripada proses grieving adalah menerima grieving tersebut kan? Okey. Dan kita boleh bercerita, boleh memberitahu sampai kita rasa settle. Okay, dan sebenarnya bila kita buat macam tu, grieving proses tu akan berlaku lebih cepat lah. Okay, alright, so itu share sikit lah tentang Whole Brain Child. So boleh baca nanti tentang Whole Brain Child tu. Saya rasa ini adalah satu buku yang sangat-sangat menarik. Dia dalam bahasa Inggeris, buku ni. Okay, so boleh baca, satu buku yang sangat-sangat menarik bagi saya. Okay, so kita masuk topik kita, macam mana nak bacakan buku untuk anak. Alright, so dalam kita nak kenapa baca buku untuk anak tu bagus? Kadang-kadang, hari tu saya pergi training dengan cikgu-cikgu tau. Dengan apa, adalah a very small training dengan researchers dan ada a few cikgu-cikgu daripada USIM, Universiti Sains Islam Malaysia. So, bila saya minta diorang bacakan buku, masa tu kami minta bacakan buku ni. Tolong Wamli sakit ni. Ni kita punya buku kinestetik. Biasanya kalau parents yang kata anak susah nak bagi fokus membaca, anak susah nak duduk lama, saya akan kata okey, gunakan buku-buku kinestetik macam ni. Kenapa? Sekejap lagi saya tunjuk. Okey, bila saya minta bacakan buku, apa yang mereka buat adalah sebab kita assume anak tu belum pandai baca, maka kita buka. Kita buka buku, kita terus pergi dekat page sini, kita kata, wah, cuba tengok apa tu, ada kanak-kanak berjalan dekat taman. Wah, kanak-kanak tu tengah lompat, ting-ting. Wah, tengok tu, anak tu merangkak. Kita tak bacakan pun teks dia. Bila kita baca buku untuk anak, kita kena baca dengan teks. Kenapa? Sebab kita akan ajar anak kita untuk menyusun ayat seperti ayat yang dicadangkan dalam buku. Okey, so contoh contoh. Fad kata buku ni best, dah 3 kali baca dalam playgroup, anak-anak suka. Anak-anak memang suka buku berbentuk pergerakan macam ni. Okey, let's say hari tu saya pernah kongsikan dalam saya punya live yang sebelum ni, katalah anak tu tak boleh fokus langsung untuk membaca. So apa yang saya akan buat adalah kita gunakan buku kinestetik ni. Dalam ni dia ada guna sepit baju tau. The reason kita cipta, kita design dan kita tulis buku kinestetik bergayang buku kinestetik ni adalah sebab kita nak tarik perhatian anak dengan buku. Kalau baca dekat belakang ni saya memang tulis lah, anak-anak akan kuasai kemahiran penting berikut: keseimbangan tubuh, fokus pendengaran. Ingat tadi bahasa nak kena ada attention, perhatian, dan juga memory auditory, fokus pendengaran, kemahiran motor halus dan motor kasar. Ingat, anak nak pandang atas, nak turun bawah, tadi saya cerita, nak kuatkan leher, nak pandang atas bawah, kena kuatkan dia punya motor kasar. Motor kasar tu apa? Otot-otot ni yang ada dekat kita punya, ya, otot-otot yang ada dekat kita punya belakang badan, otot-otot yang ada dekat kita punya perut, otot-otot yang ada dekat belakang badan kita, yang ada dekat kita punya leher. So itu semua adalah bahagian-bahagian yang kita akan kuatkan. Okey, bila kita bersama dengan anak-anak. So sangat penting untuk kita pastikan kita kuatkan semua ni untuk anak kita. Okey, so dengan apa? Dengan aktiviti berbentuk motor kasar. Nanti saya cerita macam mana cara nak buat pula. Fokus mata, visual. Anak nak tengok kita cakap, anak nak dengar, tengok expression kita. Tadi saya dah share, it's important untuk anak tu ada good visual feel tadi. Kan dia pandang mana, bahagian mana, dia nampak kat mana tu. Super fokus mata. Empathy dan social komunikasi. Empathy adalah apa? Whole brain learning. Social emosi dia. Dia rasa, oh kesiannya orang ni, oh kita kena faham orang lain. So satu skill yang penting tu anak-anak kuasai. Okay, kosakata. Kosakata tu apa? Perkataan. Kadang-kadang bila kita buka buku bergambar macam ni untuk anak-anak, kita bacakan ikut perkataan kita. Wah, tengok tu anak ni berjalan, wah dia lompat, wah dia merangkak. So kita hanya bagi perkataan simple-simple, kecil-kecil. Sedangkan anak perlu tahu konteks. Konteks tu maksudnya apa, di mana dia nak gunakan perkataan tersebut secara konteksnya. Contohnya lompat. Macam mana lompat? Lompat tu apa? Kat mana nak lompat? Macam mana cara lompat? Itu adalah konteks. So perkataan itu perlu digunakan dalam konteksnya. Okey? So, seterusnya, kemahiran bercerita. Kemahiran bercerita ni penting sebab ianya merujuk kepada kemampuan anak untuk sequence, menyusun. Menyusun cerita semula-mula dia jadi apa, lepas tu apa, lepas tu apa. Okey, ceritanya sangat simple. So let's say anak kita punya fokus memang tak ada langsung dengan buku. So saya akan kata, okey, kita anak saya suruh saya beritahu penulis cepat sambung buku ni sebab nak tahu siapa yang ambil sepit-sepit tu. Cuma nampak tangan orange dinosaur je, tak sabar nak baca. Peminat setia. Dalam ni dia ada gambar sepit ni. Misteri. Siapa misteri ni? Bagus anak-anak ni kan, kita saja nak trigger. So penulis memang saja nak trigger anak-anak punya imajinasi kan. Okay. So dekat dalam buku ni, so macam mana nak guna kalau anak tak boleh fokus? Buku ni ada satu benda yang kita panggil sepit baju. Okay, so dalam buku ni, task dia adalah untuk cabut sepit baju daripada kura-kura yang tengah menangis ni. Okay, so sebelum, katalah anak kita tak boleh fokus langsung, kita ambil sepit baju. Rumah saya tak ada sepit baju. Okay, sepit baju saya ada sepatutnya tapi dah tak ada dekat sini. So katalah kita ambil sepit baju. So kita pun sepit baju kat sini. Kita cakap dengan anak kita, jom cabut. Cabut. Wah, tengok ni. Alamak, kura-kura menangis. Ada sepit baju, jom cabut sepit baju dulu. Anak kita tak nak fokus kan? Jom cabut-cabut. Ambil tangan dia, pop satu, pandai. Ambil tangan dia, pop satu, pandai. So cabut sepit, cabut sepit, cabut sepit. Idea dia adalah kita nak bina relationship antara buku dengan anak kita, dan perbuatan yang anak kita buat adalah perbuatan yang dia akan jumpa dalam buku ni. That's why kita kata buku cerita kinestetik. Anak-anak yang susah nak duduk, kita kaitkan dia dengan cerita. Dia boleh guna apa sahaja buku sebenarnya, tak ada masalah, tapi benda perbuatan yang dia buat, sebab anak ni dia kena gerak dulu baru dia boleh kait. Nak tengok dengan nak gerak lagi senang untuk kita prompt. Prompt tu apa? Kita beri bantuan pergerakan. Contohnya, Afani sini kejap. Sekejap, Afan duduk sini. Contoh kita ada sepit apa-apa tak? Apa-apa sepit pun tak apa. Sepit dah pergi hantar kat gym. Sepit yang kat dalam bilik belakang, dalam store tu. Sekejap kita ambil sekejap. Saya nak terus tunjuk sampel dekat anda semua. Dalam store tu ada sepit yang besi tu. Store saya, dekat tempat stationery tu, ada sepit. Kejap tau. Sebab saya betul-betul nak tunjuk macam mana cara kita nak buat physical prompt tu. Sebab physical prompt ni anak saya, nama dia Afahani. Afahani umur berapa? Sebenarnya baru 4 tahun setengah, tapi dia kata dia dah 5. So kita terima lah 5 tahun kan. Dah mandi ke belum? Okay, tunggu sekejap Diorang ni saya tengah fokuskan reading. So diorang homeschool dulu dengan saya. Nak ikat rambut boleh mesti. Duduk sini je, duduk sini je dengan mama. Oh, Alfa ada. Okey. Ada tak bang? Kalau ada klip kertas pun boleh. Klip kertas ada tak? Klip kertas ada. Tak ada dalam bakul tu? Sekejap tau. Anak perempuan macam tu lah kan? Sekejap tau. Saya tengah tunggu cari klip sekejap. Okay. Ada tak? Boleh je lah benda tu pun. Mama? Ya? Cak! Okay. Bolehlah apa-apa sajalah yang you jumpa tu. Mas ni. Tak apa. Buat sini je lah. Ketik kuku tu pun boleh lah. Boleh. Okey, sebab saya tak jumpa, bila cari tak jumpa, bila tak cari dia ada. Okey, contoh. Oh my god, memang besar. Sekejap Okey, so contohlah kita taruh sepik baju kat sini kan. Ni contoh ni sepik baju ni, konon-konon sepik baju So anak kita lari ni. Tak nak baca buku dengan kita. Kita pun jom kita tengok. Wamli sakit, tolong. Anak kita tak nak dengar sebab dia bukan budak auditory. Kalau budak auditory dia dah excited dah. Dia dah datang dah, dia dah join in dah. Tapi anak kita ni bukan auditory. So dia tak nak, dia kinestetik, dia suka bergerak. So apa yang kita buat, datang sini cepat-cepat dekat mama. So kita pegang tangan dia ni, kita panggil physical prompt pegang tangan dia. Tengok ni. Oh alamak. Contohlah, nak contohlah masa tu lah dia jatuh terpoli. Okey. So kita agak ajak anak kita, jom. Tengok ni. Sepit. So kita tunjuk dekat dia. Contohlah kita sepit je dalam situ. Sepit. Wah, dia sepit baju. Nanti cari sepit baju tau. Sebab dalam buku ni memang pakai sepit baju. Wah, sepit. Jom ambil. Ambil. 1, 2, cabut. Very good. Dah cabut. Ada lagi tak? Cabut. Very good. Ada lagi tak? Kita cabut. Very good. Thank you. Dah go. Okay, stay. Okay, so bila anak kita dah cabut macam tu, anak kita akan rasa macam apa benda ni. So anak yang kinestetik, jenis lasak, jenis susah nak bagi fokus, kita bagi dia interest dengan buku dengan cara tersebut. Kenapa pakai sepit baju? Sebab dia ada satu strategi yang kita panggil deconstruction. Deconstruction ni adalah instead of suruh anak kita pasang sepit, kita suruh anak kita cabut. Kenapa cabut? Sebab budak dia suka destroy dulu. Contoh kalau kita buat tak boleh. Okey, contoh kalau kita buat ajak anak kita buat menara tinggi-tinggi, anak kita kan suka buat apa? Tendang menara tu, jatuhkan. Dah buat menara tinggi-tinggi, dia ambil bola, dia baling, jatuhkan. Itu adalah deconstruction So budak-budak memang suka buat deconstruction dulu. So kalau anak umur setahun, 11 bulan, bawah 3 tahun, biasanya memang dia orang suka deconstruction. So awal-awal kita akan ajar anak kita deconstruction dulu. So apa yang dia buat tadi, kita dah siap sepitkan baju, jom cabut, make sure dia nampak muka depan, tolong ambil sakit ni, muka depan buku yang kita nak ajar dia tu. Jom cabut 1, cabut 2, ada lagi tak? Cabut 3, cabut 4. So anak akan rasa, apa tu? Dia akan excited. Fat share playgroup hari tu ada seorang anak 3 tahun baru join, nangis-nangis sebab kena tinggal dengan mak dia. Pujuk main lain dia tak nak, ajak buka sepit Wamli terus dia diam dan main lebih 10 minit. Yes, kenapa? Jom kita tengok. Bila kita tengok dekat dalam kita punya modul Kids Start Go Cilik ni. Okey, dah saya turun kejap, mana cek buku mama, mana tak jumpa dah. Contohnya kita tengok dekat dalam buku modul. Yes, thank you very much. Okey, modul Kids Start Go Cilik ni kan, kalau kita tengok dekat bahagian motor halus. Kenapa motor halus boleh buat anak tu daripada nangis tadi dia jadi diam, Fat? Sebab bahagian motor halus dia ada satu benda yang kita panggil kawalan penglihatan dan motor okular, dan juga yang paling penting adalah dexterity manual. Dexterity manual ni dia akan buatkan tangan dan mata kita bekerja sama untuk menggerakkan satu benda yang halus menggunakan jari, dan dia akan memberikan kita fokus yang lebih tinggi. So hyperfokus ataupun fokus tinggi tadi menyebabkan anak tu punya fikiran semua distracted kepada benda tu sahaja. Sebab tu kadang-kadang anak-anak dia boleh main benda kecil-kecil, Lego lah, main cabut-cabut sampai meleleh air liur. Sebab dia sangat-sangat fokus. Alright, so sebab tu kita gunakan aktiviti tu. Dan sebab tu kita design buku ni macam tu. Okay, sebab kita nak anak-anak first sekali catch dulu attention dia. Okay, let's say. Okay, dah boleh letak turun kat situ. Kita dah tak nak modelkan benda tu dah. Terima kasih sayangku. Okay, so let's say dia dah bagi attention. Hari tu dia dah tengok. Wah, so dia dah siap cabut. Habis cabut. Jom tengok. Buka. Wah, ada kucing tengah jalan. Yang ni tak ada teks. Gunakan teks you. Wah, kucing tu ambil baju lah. Dia nak sidai lah. Lepas tu kita pun buka. Apa yang dia ambil tu? Alamak, tolong, Wamli sakit. Ada sepit baju lah macam kita punya tadi. So kita boleh tunjuk dekat situ. Next page. Kawan-kawan, bacakan ayat. Kawan-kawan, Din dan Dina pergi ke taman hari ini. Lepas tu baru describe. Nak describe kan? Baru boleh. Wah, tengok tu. Dia pergi taman lah. Dina main lompat teng-teng satu kaki. Wah, dia lompat hop-hop-hop. Dia lompat-lompat teng-teng. Din pula merangkak dalam terowong. Dia merangkak. Macam mana merangkak? Jom merangkak, jom merangkak. Ha, nampak tak? Dah excited buat dah. Okey, jom merangkak, jom merangkak. Nampak tak tu dia merangkak dah? Okey. So, anak-anak ni dia memang teruja dengan pergerakan. Okey. Teruja sangat dengan pergerakan. Ha, Fad share. Buku Wamli serious best. Suka sangat-sangat. Mami siang nak buku Wamli boleh DM Fad lah. Boleh DM Fad nanti eh. So dia memang suka sangat. Kita orang memang buat buku ni memang sangat excited. Menarik, sangat tertarik. Okay, so kita bacakan lagi. Oh, lepas tu ingat tak tadi perhatian dan mendengar. Pergi ayah panggil kat sana sayang. Thank you. Perhatian dan dengar. Bunyi apa tu Din? Kita repeat bunyi ni. Woo, woo, wah. Kita dengar, perhatian dan mendengar. Kita nak bagi anak tu punya attention kepada pendengaran lebih tinggi. Okay, next. Dina dengar bunyi menangis, kata Dina. Telinga Din, telinga Din. Alamak, telinga Din lah. Telinga Din pun dengar bunyi menangis, kata Din. Wow, wow, wow. Kita repeat bunyi nangis tu. Sampai anak kita boleh nak. Macam mana bunyi nangis? Macam mana bunyi nangis? Kelakang ni, Olin. Kelakang Olin. Olin cari apa tu? Wow, wow, wow. So, anak repeat. Okey. Pre-verbal skill ataupun sebelum anak tiru perkataan, biasanya anak-anak akan tiru bunyi dulu. So, sebab tu kita design buku tu macam tu. Okey. Umur Afan share, anak tak boleh fokus lagi tapi buat aktiviti sepit tu fokus dia rasanya sampai 5 hingga 10 minit asyik main sepit dan cabut. Even attention span dia kejap je sebab setahun 11 bulan. Betul. Masa dia cabut, so katalah hari ni dia baru boleh cabut dan kita baru dapat baca muka surat pertama dengan dia. Tak apa. Besok kita ajak lagi. Wah, tengok mama dia cabut-cabut. You nak menarikkan lagi perhatian dia. Dah cabut, masuk dalam bekas. Cabut, simpan. Cabut, simpan. Kalau saya suka bekas plastik. Cabut, simpan. Simpan, contohnya kita cabut kan. Pop. Cabut, simpan. Gede-gede-gede-gede. Goyangkan. Cabut lagi, simpan. Gede-gede-gede. Goyangkan lagi. So, anak suka rutin tu. Pergerakan tu. Ini untuk anak kecil yang memang susah sangat nak bagi attention atau anak yang dah umur 4 tahun, 5 tahun speech delay yang masih lagi belum bagi attention. You boleh guna start dengan aktiviti tu. Okey, lepas tu boleh baca. So, bila dia baca, dia baca lah. Oh, dia jumpa dah si Wamli ni dah nangis dah ni. Wah kan Wamli kan, dia dah nangis kan. Siapa yang sepit cangkerang Wamli ni? Kata Dina. So katalah dia dah excited. Okay. So kita pusingkan lagi buku tu. Dan dia ada skill. Cabut. Cabut, cabut, cabut. Sama lah macam tadi kita cabut, simpan. Jom kita cabut, simpan dan... sebab kita betul-betul nak anak-anak ada interest kepada buku. Apa yang kita buat adalah kita sediakan satu kad tau. Where's my card? Alamak, kad saya dah hilang lah pula. Kad Wamli tak ada? Tampang yang tu. Okey. So, kita sediakan memang dalam buku ni kita bagi sekali tau. Ada kad. Anak tu cabut pula dekat Wamli. So, itu kita kata buku cerita kinestetik. So, cara-cara nak tarik perhatian anak untuk membaca buku bersama kita. Ingat perhatian dan mendengar tadi penting untuk bahasa. So, perhatian dan mendengar adalah kemahiran yang sangat penting untuk anak dapat bahasa. So, tingkatkan perhatian dia. So, nampak ni? Jom bantu Wamli. So, boleh gunting-gunting ni. Cabut, cabut, cabut. Simpan, simpan, simpan. Sebab memang dekat page sebelah tu. Lepas cabut dia kena simpan, simpan, simpan. So kita ajar skill tu. Dekat belakang ada pergerakan motor kasar lagi yang anak ni nak kena buat. So dia gembira. Bila dia gembira, ingat tadi pre-verbal skill dia tiru bunyi. Wah, wah, wee. Dia tiru bunyi. Jom kita menari macam Wamli. Wah, wah, wee. So dia menari. Nanti saya buat video. Wa, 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 wi, wa, wi. Di tengah menari kat sebelah. Nanti saya rekod video macam mana kanak-kanak menari eh. So wa, wa, wi. So anak-anak tiru pergerakan. So ada gross motor movement dekat situ. It's a very fun book lah. Kita usaha untuk buat satu very fun book. Dan untuk anak yang berusia lebih besar, contohnya macam anak saya yang 6 tahun tadi kan, dia notice ada ni, kita panggil menggunakan peripheral vision dia, menggunakan extra attention dia untuk tengok dan perasan kewujudan kucing olin kat belakang ni. Ada olin kat belakang tu. So nanti at the end of the day, olin punya sepit baju dah cukup balik. Tadi rupanya Wamli punya cangkerang kena sepit dengan sepit baju Olin. Olin cari sepit baju dia tak jumpa. Dah jumpa barulah Olin boleh sidai baju. Benda ni akan create creativity. Macam tadi kan, creativity anak-anak tu. Ha. Video anak dan mak menari please. I try. If I cannot menari, I minta orang lain. Okay. Alright. 2 tahun dah boleh bercerita guna buku ya puan. Umur berapa kita boleh mula bercerita dengan anak kita guna buku? Seawal, anakku, seawal usia 6 bulan. Seawal usia 6 bulan kita dah boleh bagi buku ke anak kita. Tapi cerita dia lain lah. Kalau 6 bulan anak kita mungkin tepuk-tepuk, masuk-masuk mulut lagi kan. So pakai buku cloth tu, cloth book tu. So anak kita masuk je umur macam 8 bulan. So kita dah boleh letak buku kat depan dia. Biar dia biasa dengan buku. Kenapa buku? Buku ni gedung ilmu lah kan kita katakan. Tapi buku ni dia ada banyak words kat dalam tu yang kita boleh gunakan untuk biasakan. Dan anak yang suka melihat buku, fokus dan attention dia sebenarnya lebih tinggi. Okay, so kita nak biasakan. 12 bulan dah boleh baca dah buku ni. 12 months, 12 bulan dah boleh bacakan buku ni. Sebab tu saya kata tadi, jangan terus ajak dia duduk dan bacakan. Tak. Buat aktiviti dulu macam tadi. Jom cabut, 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 cabut. Ah, tengok ni, tengok ni, tengok ni, tengok ni. Sama-sama, sama cabut, cabut, cabut. Tengok, tengok mama buat. Cabut, cabut, cabut. Nah, sama kita cabut. So, sebab tu buat aktiviti, baca buku yang beraktiviti. Okay, ada a few buku lagi sebenarnya tapi tak ada dekat depan mata saya. Nanti saya tunjuk lagi, tunjuk contoh buku lain yang kita boleh baca eh. Okay, alright. So, dah pukul 10 dah, tiba dah pukul 10 kan. So, saya pun ada tugasan lain lepas ni. So, that's why, itu adalah antara reason kenapa kita boleh baca buku, menggunakan buku untuk improve anak kita punya perhatian. Ingat tadi, bahasa, untuk dapat bahasa ada 4 komponen penting yang anak perlukan. Yang pertama, perhatian dan kemahiran mendengar. Yang kedua, reseptif bahasa. Dia kena terima input perkataan banyak-banyak. Okey, ekspresif dia nak gunakan adalah bila dia dah tahu penggunaan perkataan tu di mana. So, bila bacakan buku, baca je ayat tu. Nanti baru, lepas dah siap baca ayat yang lengkap, baru you nak share. Ada, tengok tu ada gambar kuda-kuda ke apa ke, baru nak cakap. Okay, jangan skip ayat tu. Okay, yang keempat, mesti ada memori auditori. Memori dia kena ingat apa yang dia dengar, sebab tu kena berulang dengan dia. Sebab tu rutin baca buku adalah bagus. Dan sebab tu jangan risau kalau setiap kali bacakan buku untuk anak kita nak buku yang sama, tak apa. Macam ada parents kata dah berapa kali dah anak suruh baca buku ni kan, tak apa. Maksudnya buku tu sangat terkesan di hati anak kita, menyebabkan anak kita rasa funnya buku ni. So nanti later kita kenalkan anak kita dengan buku-buku yang lain pula. Okay, so saya tengok komen sekejap. Okay, sekejap kita tengok komen eh. Alright. Oh, banyak punya komen ni ha. Okay. Alright, thank you Husna. Terima kasih bagusnya nota tu. 6 bulan cloth book, 8 bulan letak buku depan anak, 12 bulan dah boleh baca buku. Okey. Saya anak 1 bulan bagi high contrast book untuk visual stimulation. Pada tahun 6 bulan memang dia minat dengan buku. Yes, boleh. High contrast book memang boleh bagi dekat anak-anak seawal usia 1-2 bulan tu, tak ada masalah eh. Okey, saya bacakan buku untuk Raid. Bila dengar perkataan taman, merangkak semua tu, dia terus demo sendiri. Yes, itu tanda anak kita dah ada very good receptive skill. Dah boleh faham apa yang disebut. Maksudnya, dia punya kemahiran auditori, kemahiran mendengar dah lebih tinggi. Bila dia dengar, kita sebut dan dia boleh lakonkan semula. Itu yang kita nak. Itu semua adalah kemahiran asas sebelum anak boleh cakap. Ini yang kadang-kadang parents tak perasan lah eh? Sebab tu saya share, sebab saya nak anda perasan benda ni. Okay, it's important untuk anak kuasai kemahiran asas tu dulu. Okay, alright, kita tengok sekejap dekat Facebook OT Aisyah Rozalli ni ada komen, Maisara Wan Muhammad tanya, "Assalamualaikum puan, maaflah Rita Jo, macam mana nak dapat skill matching? OT minta saya ajar anak pakai shape sorter, tapi bila buat shape sorter anak saya nak letak je dekat mana dia nak, tak ikut rule." Okey, matching skill ni memang dia kena satu-satu. Itulah saya nak reprint tau buku target 5. Bila kita boleh reprint? Bulan ni. Ha, bulan ni insya-Allah kita reprint buku target 5 ni, buku hot di pasaran. Tanya penulis lah bila berisik. Penulis lah. Buku target 5, dalam buku tu, nanti saya share bila buku tu dah keluar. Nak ajar anak sorting, saya tak galakkan pakai shape sorter dulu. Mungkin tak sama lah, mungkin ada OT pendapat dia beza-beza kan, ni pendapat saya. Saya tak galakkan guna shape sorter terus, guna dua shape yang berbeza. Contoh simple, puan. Contoh simple kat rumah. You ada cawan, you ada pinggan. Simple. Saya suka pengurusan diri. Sebab tu saya tulis buku Senarai Semak Pengurusan Diri. Dalam ni anak boleh belajar lebih kurang 400 patah perkataan yang ada kata nama, kata kerja, kata sifat. Okay. So, contoh simple. Ambil beberapa jenis cawan. Contoh cawan IKEA tu yang banyak-banyak. Kau tak payah IKEA pun tak apa. Dekat banyak kedai jual. Maidin pun ada jual cawan banyak-banyak yang sama bentuk tu. Okay. So contoh ini adalah bila anak kita dah pandai sorting, kita dah boleh mula ajar di sequence pakai kad pun boleh. Itu salah satu daripada aktiviti. So contoh ada cawan, ajar anak kita pengkelasan membezakan cawan dan pinggan. Cawan katalah ada 5 cawan plastik, ada 5 pinggan plastik yang rupa dia sama. So kita campur semua tu dekat dalam satu bakul. So letak semua cawan plastik, pinggan plastik dalam satu bakul. Lepas tu kita letak satu cawan plastik sini, satu pinggan plastik sini. Lepas tu kita cakap dengan anak kita, jom susun. So dia kena letak satu cawan sini, letak satu pinggan sini. Letak satu cawan sini, letak satu pinggan sini. Start, Puan Nisa, start dengan itu dulu. Shape sorter, bukan Puan Nisa yang tanya, Puan Maisara. Shape sorter agak sukar kalau anak memang masih nak letak je kat mana-mana. Sebab itu adalah higher skill, dia ada banyak bentuk dekat situ. So mungkin anak kita, sebab shape sorting ni mengasingkan shape, membezakan bentuk adalah higher executive function, kita panggil organization skill ataupun skill otak yang kita kata berada dekat dalam bahagian kognitif. Dia berada dekat, kalau dekat dalam modul kisah Gocilik tu pula, okay. Dalam modul kisah Gocilik ni mengasingkan bentuk. Parents kalau anak yang belum pandai cakap pun, yang ada speech delay, shape sorting ni mengasingkan bentuk adalah aktiviti yang penting untuk kita buat. Okay, so tapi mulakan je dengan yang simple. Asingkan cawan, bezakan cawan dengan pinggan. Lepas tu cawan, pinggan, mangkuk. Lepas tu cawan, pinggan, mangkuk, sudu. Macam tu. Simple dulu. Okay, so kalau shape sorting, ianya adalah kemahiran bawah sikit daripada bahasa. Maksudnya, yes, anak kena tahu membezakan bentuk dulu. Okay, persepsi visual, contoh dia, diskriminasi visual, membezakan bentuk. Ketetapan bentuk visual, semua ni masuk dekat dalam persepsi visual. Kemahiran asas penting untuk anak kenal objek. Okay, so puan boleh guna cara yang saya saja tadi. Asingkan, tengok cawan dengan pinggan dia boleh. Kalau boleh, bahagi 3. Cawan, pinggan, mangkuk, boleh. Tambah lagi 1. Cawan, pinggan, mangkuk, sudu, boleh. Lepas tu you asingkan, you bagi yang susah sikit. Sudu, garfu. Bentuk lebih kurang tapi beza sikit. Sudu, garfu. Sudu, garfu, tambah dengan pisau besi. Jangan bagi pisau tajam tau. Pisau sapu sandwich tu. Okay. Sudu, garfu, pisau. Tengok dia boleh asingkan tak dekat dalam bekas. You start dengan tu dulu, Puan Maisara. Buat tu dulu. Try dulu. Sebab shape sorting memang susah. Sebab dia tak ada pengulangan. Macam kalau susun sudu, susun garfu tu kan dia ada pengulangan banyak kali anak susun. Tapi kalau shape sorting dia tak ada pengulangan. So mungkin boleh consider benda tersebut. Okay. Nisa Nur Azmina, saya nak tanya, posisi terbaik bercerita dengan anak adalah berdepan dengan anak atau kita perlu anak daripada belakang and buku je kat depan? Ni dia ada beberapa pendapat. Okey, kalau occupational therapist macam saya, dan kalau itu adalah kali pertama, contoh macam saya tunjuk sampel tadi kan, nak bagi anak ada interest dengan buku, nak suruh dia cabut sepit dulu. Sebab dia tak ada interest, tak ada attention langsung. So, dudukkan dekat pangku. Tapi kalau anak yang ada fokus, Alfani, sini jap. Dia suka kalau demo-demo ni. Okey, duduk sebelah mama sini. Okey, kalau anak tu dah ada fokus, memang dia suka baca buku dengan kita, dia suka bagi attention. Awak atas sikit. Awak duduk macam ni, ambil kursi merah lah, ambil kursi merah tu. Usam. Dekat Husam ada kursi merah tu? Ha, okay. Dengan pantas guys, dia memang suka tolong. Ah, dia memang suka. Dia suka live. Okay, dia suka live. Dia kata Aufat dah pesan nak jadi apa? Nak jadi live macam mama. Ha ha. Okey. Live cakap yang elok tak apa, kau jangan live menari pelik-pelik. Okey, duduk sini. Alright. Okey. So katalah anak kita kat depan-depan lagi saya tak nampaklah dekat TikTok ni. Depan lagi. Okey. So kalau anak tu dah boleh bagi fokus, saya akan suggest untuk baca depan-depan dengan dia. Depan sikit. So, ni, make sure yang ni nampak. Itu yang tak nampak Aufat. So, kita duduk depan dia, tengok ni. Tolong Wamli sakit. Tolong. Wamli sakit. Wamli sakit. Dia dah besar, dapat tahu. So, lebih kuranglah kalau anak dah besar, dah boleh bagi fokus, dah boleh duduk begini, dia duduk depan-depan dengan dia. Eh, bunyi apa tu? Wah. Okay, kenapa kita duduk depan dia? Kenapa saya tinggikan buku? Kenapa mata dia sebaris dengan saya? Sebab dia nak nampak ekspresi saya. Saya nak dia nampak ekspresi masa saya bacakan buku. Saya nak dia nampak apa yang ada dekat dalam buku ni. Saya nak dia nampak gambar. Okay. So kalau anak tak ada attention tadi, boleh dudukkan dia dekat pangku kita macam ni untuk ajak dia cabut, cabut, cabut. Kan? So, dia tengok buku tu, cabut, cabut, cabut. Tapi kalau anak yang dah ada attention, duduk depan-depan, ajak dia baca buku dengan kita supaya dia nampak. Ha, okay? Semua orang clear? Okay, dah turun. Thank you. Mama sakit kaki duduk macam ni. Mama nak kena duduk betul-betul kat depan. Afah bangun sekejap ni. Okay, bangun dulu. Afah belakang sikit. Afah bangun dulu. Afah bangun dulu, belakang sikit. Okey, Afah duduk belah sini. Nanti kalau Mama nak minta tu, Mama panggil Afah, okey? Alright. Okey? Ha, begitu. Okey? Alright. So, saya harap menjawab soalan Puan Nisa, eh. So, dia akan bergantung kepada target kita tadi. Okey, sama-sama. Alright? Okey, ya sayang. Oh, Mama tak nak sayang. Thank you, makan-makan. Okey. Right. So, saya rasa itu sahaja perkongsian kita hari ini. Terima kasih. Ganti Mama nanti. Buatlah. Mama dia tak kisah anak-anak nak jadi apa. Boleh jadi orang. Jangan menari dekat TikTok tu je. Okay. Alright. So, ada soalan. Macam mana membaca apa tadi? Macam mana membaca dengan anak yang berbeza umur? Anak umur 5 tahun dan 1 tahun 9 bulan yang speech delay. Nak kena asing, tak buat 2 sesi. Tak payah, tak payah. Buat 1 sesi. Mungkin anak yang speech delay tadi, dia duduk dekat atas pangku kita sebab dia masih lari-lari. Tapi anak yang 5 tahun tadi boleh duduk depan kita. Okay, so adjust. Puan Wilma, cuba buat setiap hari. Nanti you akan jumpa kedudukan yang paling sesuai. Mungkin seorang duduk kat pangku, seorang dekat depan. Ataupun seorang dekat belah kiri, seorang dekat belah kanan. Tunjuk, make sure kita tunjuk dekat dua-dua sekali. Okay, alright. Okay, so itu sahaja daripada saya hari ni, eh. So sebab saya ada live. Anak tak boleh duduk diam. Macam saya cakap tadi lah. Gunakan buku ni. Ajak dia buat aktiviti dulu dekat buku. Kalau terlepas, saya ada share tadi. Macam mana kalau anak tak boleh duduk diam nak bacakan buku. Saya ada share tadi macam mana cara dia. Boleh dengar balik sharing saya dekat IGTV, eh. Dekat IGTV YouTube boleh. Dekat YouTube pun ada. YouTube Gym Academy. Ataupun type GCTV. Lagi senang. G, huruf G, huruf C, huruf T, huruf V. G, C to the T to the V. GCTV. Cari type GCTV dekat YouTube. Ada rakaman hari ini punya sharing, eh. Okay. So, itu sahaja daripada saya. Terima kasih banyak-banyak. Saya harap anda terus buat apa yang kita cakap, apa yang kita dah bincang. Ilmu yang kita dah belajar, kita kena buat. Kalau kita tak buat, nanti kita confused. Kita confused, kita rasa dah banyak-banyak belajar pun tak dapat-dapat lagi. So, kita kena practice buat. Sekejap je sebenarnya. Kalau you dah buat, you akan rasa sekejap je sebenarnya. 10 minit dah habis baca buku untuk anak. 15 minit dah habis baca buku untuk anak. Okay, sekejap sangat benda-benda ni. Okay, so itu saja daripada saya. Speedy week. Oh yes, kita ada benda special nak cerita. InsyaAllah pada 27 Jun ni, hari Isnin ni, mula Isnin ni, kita akan ada Sensory and Speech Delay Awareness Week. sampai 7 Julai. Nanti akan ada promosi-promosi menarik dan ada aktiviti-aktiviti which is sharing lah. Nanti saya akan buat perkongsian-perkongsian bersama beberapa sahabat-sahabat saya juga, ada speech therapist dan rakan-rakan saya yang lain yang kita akan kongsi tentang macam mana nak bantu anak speech delay. Okay, so kalau anda ada anak speech delay, atau kalau anda tak ada pun anda minat nak tahu, ataupun anda ada kawan-kawan yang ada anak speech delay, so jemput mereka untuk follow Facebook Gym Academy OT Aisyah Rozalli, IG Gym Academy _ OT Aisyah Rozalli, dan juga di TikTok GCTV. Okay, so insyaAllah kita akan ada perkongsian-perkongsian menarik sepanjang Sensory and Speech Delay Awareness Week ni. Okay, so dan follow juga kami punya agent, follow juga sahabat-sahabat agent kami, sebab mereka juga rajin kongsi maklumat. Okay, so itu saja daripada saya. Sama-sama, terima kasih banyak kepada anda semua yang bersama juga. Bye. Semoga hari anda hari ini berjalan lancar, dimudahkan urusan, dimurahkan rezeki, diberi anak-anak yang soleh dan soleha, diberi kesabaran dan ketenangan, dan juga ingat satu benda, parents yang berilmu, anak akan lebih maju. Okay, bye. Assalamualaikum. Mama, okay. Boleh, sekarang kan Alfa dengan Mama. Okay, nak tutup yang ni. Bye.